Gunanya kita di kedai permainan. Mainan apakah yang menjadi pilihan? Mainan apakah itu? Mainan apakah itu? Boleh bergerak laju. Ada dua roda. Mainan apa? Skuter. Seronoknya kita di kedai permainan. Mainan apakah yang menjadi pilihan? Mainan apakah itu? Mainan apakah itu? Menggunakan angin untuk bergerak atas air. Mainan apa? Bot layar. Yeay! Bot layar pilihan Didi. Seronok kita di kedai permainan. Mainan apakah yang menjadi pilihan? Mainan apakah itu? Mainan apakah itu? Boleh terbang tinggi sampai ke angkasa. Mainan apa? Roket. Yeay! Roket pilihan Jojo. Skuter pilihan Nana. Bot layar pilihan Hai biskuit, kami sehat, kami kuat.
Hah? Lipas! Lipas, lipas! Tolong pergi! Lipas, lipas! Rasa geli! Lipas, lipas! Semua lari! Lipas, lipas! Rasa geli! Lipas, oh lipas! Jangan dekat! Tak lupa nak buang sampah. Kami cepat dan kuat. Kami sangatlah hebat. Cepat, kuat. Kami hebat. Saya Bun. Saya Ren. Badak dan Babu.
Eh, siapa? Pada zaman dahulu, ada tiga sekawan pergi mencari apple emas di dalam hutan. Hutan itu sangat bahaya kerana ada nenek si bungkuk tiga. Begini kisahnya. Cepatlah Jojo, Nana. Didi, kalau kita jumpa nenek si bungkuk tiga, macam mana? Jangan risau. Tu dalam cerita je. Hah? Ha? Apa tu? Lari! Aduh! Itu nenek si bungkuk tiga. Nenek, nenek si bungkuk tiga, siang malam asyik berjaga, mencari cucu di mana ada. Nenek sentuh nanti jadi tua. Tolong, cermin mata nenek hilang. Hai, mana ni? Nenek tu cari cermin mata dia lah. Shh, Nana, jangan cakap kuat-kuat. Bahaya. Didi rasa tak bahayalah. Biar Didi tolong. Eh, Didi, jangan. Mana cermin mata nenek? Ha, kat situ. Dah jumpa. Ha, terima kasih, Ju. Ha? Didi, lari. Nanti dulu, Ju. Tolong! Eh? Didi tak apa-apa pun. Alah. Itu dalam cerita je. Nenek tak bahaya pun. Ya ke? Ha, ya ke? Cucu-cucu ni nak ke mana? Kami tengah cari apple emas di hutan. Oh, semoga berjaya. Terima kasih, Nenek. Okey, Nenek pergi dulu. Nenek nak hantar barang ke istana. Kesian Nenek tu. Nenek, biar kami tolong angkat barang. Eh. Ya. Fuh, terima kasih, Ju. Tapi, apple emas kamu? Jangan risau, Nenek. Ini memang tugas kami. Cucu-cucu baik sekali. Tolong Nenek yang lemah ini. Wahai Nenek yang dikasihi, kami menolong seikhlas hati. Yeay, kita dah sampai. Nenek, kami pergi dulu ya. Nanti dulu. Eh? Tahniah, kamu dah berjaya melepasi ujian saya. Hah? Permaisuri? Kamu tolong Nenek dengan penuh kasih sayang. Sebagai balasan, nah, ambil apple emas ini. Wah, terima kasih Permaisuri. Yeay! Akhirnya, tiada lagi cerita menakutkan tentang Nenek si bungkuk tiga dan mereka hidup aman damai selama-lamanya. Tamat. Macam mana? Seronok tak cerita ni? Seronok! Hurra! Seorang-seorang. Kita tolong carikan cermin mata untuk Nenek. Lepas tu kita tolong angkat barang. Banyak! Rupa-rupanya, Nenek tu permaisuri Mimi. Kita kena selalu hormat dan tolong orang tua. Okey, Cikgu Mimi. Permaisuri. Jumpa lagi. Bye! Bambang gajah hebat. Hacuh! Lebatnya hujan ni. Kenapa, Bambang? Oh, tak ada apa. Bambam okey. Yeay, hujan dah berhenti. Kita nak buat apa pula ni, Bambam? Nak jadi hebat macam Bambam tak? Nak. Jom kita pergi tolong kawan-kawan. Jom, hurra! Ha, tu Tata. Hai, Tata.
kami datang nak tolong. Okey. Bam bam gajah besar. Hacin. Bam bam okey tak? Bam bam okey. Bam bam gajah besar, tubuh badan gagah, sapu sini sana, bersihkan sama-sama. Dah siap. Terima kasih. Ha, tu Pak Atan. Tak sampailah. Hai Pak Atan, kami datang tolong. Okey. Bam bam gajah besar. Eh? Hacung. Apa? Jom cat balik. Bam bam gajah besar, tubuh badan gagah, kepala goyang-goyang, goyang dengan riang. Yeay, dadah. Terima kasih. Hacung. Didi rasa Bambam tak sihat lah. Biar kami teman Bambam balik. Okey. Hacung, hacung. Bambam? Hacung. Kuatnya Bambam bersin. Fuh. Hacung. Alamak, macam mana ni? Bambam sesama. Ha, Jojo tahu. Kalau sesama, kita kena buang hingus. Kawan-kawan, nak buang hingus guna apa ya? Guna baju ke? Guna sapu tangan? Sapu tangan! Pandainya. Nah, Bambam, buang hingus guna sapu tangan ni. Hacung! Lega sikit. Bambam, kepala Bambam panas. Biar Nana periksa. Haalah, Bambam demam sesama. Cikgu Mimi ada ubat sesama. Marilah makan ubat, demam dapat dirawat. Tidurlah dan berehat, moga Bambam sihat. Kembali hebat. Tengok, Bambam dah nampak ceria. Bambam dah sihat. Terima kasih semua sebab jaga Bambam. Ha, apa lagi? Jom pergi berkelah. Jom. Kawan-kawan, masa untuk hora hore. Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hora hore. Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hora hore. Hai, hari ini kita ikut Bambam tolong kawan-kawan. Bambam kan gajah hebat. Tapi Bambam sesama. Bambam bersin kuat sangat. Rupanya Bambam demam. Kalau tak sihat, makan ubat dan rehat tau. Dah sihat, baru hebat. Jumpa lagi. Bye. Lollipop Happy Bear. Mama. Happy Bear. Bangun Happy Bear. Kita nak pergi kedai ni. Huh? Kedai? Seronoknya. Aduh. Happy Bear, jom kita pergi. Okey, Nana. Kawan-kawan nak ikut? Jom. Hora-hore. Hai, Auntie Wendy. Hai, selamat datang. Nana nak beli apa? Nana nak beli buah apple 2 dan susu 2 kotak. Oh, kejap ya. Ha, nah. Wah. Kawan-kawan, boleh tolong Nana kira? Boleh. Ada berapa buah apple? 1, 2. Betul. Ada berapa kotak susu? 1,
kasih kawan-kawan. Nana, lollipop. Tada! Wow. Terima kasih Nana. Sama-sama. Jom pergi taman permainan. Jom. Bye Auntie Wendy. Bye. Didi, kenapa ni? Nana. Dia tak jumpa mak dia. Kesiannya. Dia sesat ya. Macam mana ni? Ha. Jom pergi cari mak Tia. Happy Bear tunggu sini, jaga Tia ya. Okey, Nana. Sabar ya, Tia. Nanti Mama datang. Mama. Alamak, macam mana ni? Mama. Oh, Tia, jangan menangis. Nah, ambil lollipop manis. Mari kita hiburkan hati. Nanti Mama datang kemari. Punya Tia. Puas Mama cari. Terima kasih ya. Tolong jaga anak makcik. Nah, ambillah. Wah, terima kasih. Semua ada lollipop lah. Ha, lepas makan ni, jangan lupa gosok gigi tau. Okey. Hora, hore. Kawan-kawan, masa untuk hora. Happy Bear nak tengok Tia gembira. Bila kita gembirakan orang, kita pun gembira. Jumpa lagi. Hora, hore! Main dengan Bingo. Bingo, tunggu. Ha, inilah kucing Pak Atan. Bingo. Nama saya Bingo. Miau, miau. Comelnya. Hai Bingo. Cok. Malu-malu pula dia. Didi, tolong jaga Bingo boleh tak? Pak Atan ada kerja sikit ni. Hah? Jaga Bingo? Macam mana ni? Kawan-kawan, boleh tolong Didi tak? Boleh. Senang je nak jaga Bingo ni. Tada! Tengok ni. Wah! Bingo kelakar. Wah! Hebatnya. Okey, main sama-sama ya. Bye, Pak Atan. Bingo jatuhlah. Bingo, sakit tak? Bingo tak sakit pun. Miau, miau. Kita nak main apa ya? Ha, Jojo tahu. Lari. Jangan lari. Nanti jatuh. Kawan-kawan,
Jom tolong Jojo sama-sama. Jom! Bingo! Nanti! Bingo! Bingo! Lari! Tunggu! Bingo! Aduh! Bingo minta maaf, miau, miau. Tak apa, Bingo. Kami okey. Bingo dah lapar lah. Jom bagi Bingo makan. Kita nak bagi Bingo makan apa ya? Didi tahu. Ini apple. Kawan-kawan suka apple? Suka, suka. Bingo suka apple? Miau. Nana pula. Ini lobak. Kawan-kawan suka lobak? Suka, suka. Bingo suka lobak? Bingo suka susu. Miau, miau. Kita berjaya jaga Bingo. Yeay, Bingo dah kenyang. Bingo lapar lagi lah. Hah? Lapar lagi? Macam mana ni? Bingo suka ikan. Yeay, miau. Pak Atan. Didi, Jojo, Nana, terima kasih jaga Bingo. Hehehe, sama-sama. Kawan-kawan, terima kasih ya tolong jaga Bingo. Hora, hore! Kawan-kawan, masa untuk hora, hore! Main dengan Bingo. Bagi Bingo makan. Bingo suka ikan. Miau, miau. Bingo suka susu juga. Jumpa lagi ya kawan-kawan. Bye. Hora, hore. Sesat di kota London. Macam mana ni? Pak Atin, apa tu? Ha, itulah Eye of London. Eye of London? Kalau kita naik, kita boleh nampak pemandangan kota London. Wow! Ha, Pak Atin, jom kita pergi ke sana. Eye of London tinggi tau. Tak apa. Kawan-kawan nak ikut tak? Nak! Jom! Hora, hore! Kita jalan terus lagi. Simpang mana ni? Sini kot. Mungkin kat sini. Pak Atin, berhenti. Nasib baik Jojo perasan. Bila lampu isyarat merah, warna merah, warna merah. Bila lampu isyarat merah, kita berhenti. Tengok, ada pejalan kaki nak melintas. Ha, sebab itulah kita kena berhenti. Barulah pejalan kaki selamat. Oh. Lampu dah hijau. Ha, kawan-kawan, lampu isyarat hijau untuk apa? Berhenti ke jalan? Jalan. Betul tu. Mana satu jalan ke Eye of London ni? Mana ni? Dekat mana ni? Nak jumpa lagi lah. Ha, cuba tanya Mak Angsa. Eye of London, kami pun nak ke sana. Ya ke?
Kalau macam tu, jom kita pergi sama-sama. Jom, kita ikut papan tanda. Okey. Ha, itu papan tanda. Kawan-kawan, Eye of London belok kanan ke kiri? Kiri! Betul! Mangsa, kita nak ambil lorong mana ni? Ambil lorong yang ketiga ya. Satu, dua, tiga. Ha, dah nak sampai ni. Yeay! Eye of London! Kita dah sampai! Kawan-kawan, jom! Nanti dulu, Didi. Bila kita nak melintas, pandang kanan, pandang kiri. Bila kita nak melintas, pandang ke kanan, pandang ke kiri. Ke kanan lagi. Berhati-hati. Jom lintas! Wah, cantiknya pemandangan kota London. Kan, Pak Atan? Eh, Pak Atan? Tingginya. Lah, Pak Atan gayat rupanya. Kawan-kawan, masuk untuk Hora! Belajar tengok lampu isyarat, mengenal papan tanda dan melintas jalan. Cantik betul pemandangan kota London. Tapi Pak Atan tak berani nak tengok. Okey, jumpa lagi semua. Hurra! Hurri! Mohon ke sekolah. Ha? Anak-anak, selamat pagi semua. Selamat pagi, Cikgu Mimi. Ha, hari ni kita ada kawan baru. Wah, siapa? Siapa? Hai semua, saya Mon. Hai Mon. Mon, Mon basuh muka tak? Tak. Mon, Mon gosok gigi tak? Tak. Hei, Mon, Mon. Patutlah ada bau. Cikgu Mimi, jom ajar Mon bersihkan diri. Ha, pandai Nana. Jom. Kawan-kawan nak ikut? Nak. Jom. Hora, hore. Okey. Pertama, kita cuci muka. Kawan-kawan, jom buat sama-sama. Ini cara cuci muka. Cuci muka. Anak-anak. Kedua, gosok gigi. Ini cara gosok gigi, gosok gigi, gosok gigi. Ini cara gosok gigi setiap pagi. Gosok, gosok, gosok lagi, gosok lagi, gosok lagi. Gosok, gosok, gosok lagi setiap pagi. Yeay! Mon dah bersih. Oh, belum lagi. Mon kena mandi. Mandi? Wow, sejuknya. Oh, oh. Kelakarlah, Moni. Wah, Mon dah bersih. Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan. Mon wangi tak? Wangi, wangi. Okey anak-anak, waktu rehat. Yeay, jom main. Hati-hati ya semua. Cepat, cepat. Siapa lambat, dia jadi. Lari, lari. Eh?
Eh, loceng dah bunyi lah. Jom masuk kelas. Okey. Cikgu Lili, kau dah balik. Haa, bagus, bagus. Eh? Kenapa, cikgu? Semua dah berbau. Semua comot. Semua kena mandi. Yeay! Kawan-kawan, masa untuk Hora Hore! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la, Hora Hore! Kita belajar bersama-sama. La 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 la, Hora Hore! Kawan-kawan, hari ini Didi dapat kawan baru. Belajar cuci muka, gosok gigi dan mandi. Kawan-kawan pun kena bersihkan diri tau setiap pagi. Okey, jumpa lagi. Bye. Hora Hore! Wow, besarnya bilik udara. Jom naik. Terbang tinggi. Nyamannya angin yang damai merentasi hutan pantai. Ayu terbang lebih tinggi, lihatlah luasnya bumi. Terbang tinggi ke atas sana, naik balon udara. Terbang tinggi nyamannya angin yang damai merentasi hutan pantai. Ayu terbang lebih tinggi, terokai bumi ini. Terbang tinggi ke atas sana, naik balon udara. Terbang tinggi Kuku, kuku, kuku.
semua. Ikut rentak monyet. Menari dan menyanyi. Ikut macam kami. Goyang-goyang monyet. Macam mana? Goyang-goyang monyet. Macam ni. Bila rasa tak selesa, nak syik-syik atau ya.